Ui. Ha. Lama tak jumpa. Aduh. Aduh. Ha. Macam mana bawa motor? Ha, sebab tak terlanggar sat. Tuah, sorry. Tadi aku duk banyak benda duk fikir dalam kepala ni. Ha nak pergi mana kalut-kalut nampak ha ni? Ah, macam biasalah hantar kek batik Cia. Kek batik? Ha. Eh, jap. Ha, lah. Kek batik Cia ni memang sempoi. Yasin. Kau buka halal mat ni, kau tahu tak macam mana nak dapatkan sijil halal? Nak dapat ni banyak proses dia. Ha. Tapi paling mudah, hang boleh pi di HDC. HDC apa ni? Halal Development Corporation. Jap. Bukankah kalau nak dapatkan sijil halal ni kena dengan JAKIM? Apa kena guna HDC? HDC ni dia satu agensi yang menggalakkan penyertaan juga memudahkan usahawan dalam ekosistem halal tempatan ni. Tak faham? Macam ni. Ada lesen? Ada. Okey, kalau macam tu, siapa yang bagi hang bersedia untuk dapatkan lesen? Aku pergi sekolah memandu tu, belajar dengan diorang, lepas tu kena ambil ujian dengan JPJ. Macam tu juga HDC. Dia bagi kat hang latihan, dia akan bagi hikmat nasihat. Dalam masa yang sama juga, dia banyak lagi manfaat lain. Dia boleh meningkatkan lagi perniagaan hang ni. Bagus ah. Jadi nanti hang boleh tengok dia punya social media ataupun nak lagi senang hang boleh tengok dia punya website. Di website nanti hang boleh register. Jangan lupa untuk register HIP Halal Integrated Platform. Hello sayang. Hai sayang. Hak baru nak call. Ni. Hak dah tahu dah macam mana cara nak apply sijil halal. Serius ke? Ya. Alhamdulillah. Tapi macam mana? Itu nanti hak bagi tahu. Sekarang hak nak pergi kerja dah, nak siap-siap dah. Okey? Ish, dia ni suka nak surprise. Nanti-nantilah, okey. Bye. Siapa tu? Cia nervous lah. Janganlah nervous. InsyaAllah semua akan okey. Kan kita dah buat macam SDC aja tu.